Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan pengajian kita yang kedua dalam membicarakan tentang istihadah. Maka pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan warna darah dan sifat darah. Jadi kita ada perbezaan yakni di antara warna darah dan sifat darah. Mungkin ini kita ulang kaji ini dahulu. Jadi berkenaan dengan warna darah ini, ada yang dikirakan sebagai kuat, ada yang dikirakan sebagai lemah. Yang kuat, paling kuat adalah warna yakni yang hitam. Yang kedua adalah merah, yang ketiga adalah perang. Yang keempat adalah kuning, yang kelima adalah akdar. Akdar ini seperti mana saya mengatakan, dia adalah warna tanah. Dia adalah warna debu ataupun warna tanah. Jadi ini yang kita maksudkan dengan warna darah. Jadi kalau seorang wanita melihat hitam dengan merah, maka hitam ini dikirakan sebagai kuat, merah lemah. Kalau dia lihat misalan kuning dengan akdar, maka kuning ini dikirakan sebagai kuat dan akdar dikirakan sebagai lemah. Jadi ini adalah cara untuk kita membezakan sama ada darah itu kuat ataupun darah itu lemah dalam segi warna. Yang kedua, kita membicarakan tentang sifat yang di darah. Jadi berkenaan dengan sifat, kita ada apa yang dikenali sebagai sakhana. Sakhana ini kita mengatakan sifat yang tebal ataupun yang panas. Sifat yang tebal ataupun yang panas. Dan selepas itu kita ada natan. Natan ini adalah bau, dalam segi bau. Ada darah yang baunya lebih busuk daripada yang lain. Maka bau yang lebih busuk ini dia lebih kuat sifat daripada bau yang tidak busuk. Begitu juga darah yang tebal dan panas, dia lebih kuat daripada darah yang cair dan yang tidak panas. Ini adalah sifat darah. Dan saya mengatakan sifat darah ini dia dikedepankan daripada warna darah. Maksudnya kalau sekiranya bercanggah di antara sifat darah dengan warna darah, maka kita kedepankan sifat darah daripada warna darah. Dan ini saya harapkan antum semua dapat menulis perkara ini, sebab ini kalau kita tidak menulisnya, mungkin kita akan lupa. Jadi bila kita masuk bab istihadah, kita perlu membezakan apakah yang dimaksudkan dengan darah yang kuat, apakah yang dimaksudkan dengan darah yang lemah. Sebab kalau kita lihat bahagian yang pertama, kita lihat dalam kitab Minhaj, penulis ini beliau memulakan dengan mubtada'ah mumayyizah. Ini yang beliau mengatakan, fa in kanat mubtada'an mumayyizatan bi antara qawiyan wa dha'ifan. Ini kita membicarakan minggu lepas ya. Jadi kita ulang kaji sekali lagi untuk kita fahami dengan lebih baik. Jadi beliau memulakan dengan mubtada'a mumayyiza. Jadi mubtada'a mumayyiza maksudnya seorang wanita yang pertama kali haid dan dia dapat membezakan darah. Sama ada dia membezakan darah dalam segi warna ataupun dalam segi sifat. Maka dia mengatakan tara qawiyan wa dha'ifan. Dia lihat darah yang kuat dengan darah yang lemah. Fad-dha'if istihadah. Darah yang lemah adalah dihukumkan sebagai istihadah dan darah adalah yang kuat dihukumkan sebagai haid. Selepas itu dia membicarakan tentang syarat tamyiz. Apa yang dikenali ini sebagai syarat-syarat tamyiz. Jadi pertama sekali beliau mengatakan in lam yanqus an aqallihi. Syarat yang pertama adalah darah yang kuat dia tidak kurang daripada satu hari satu malam, wala abara aksarahu, dan dia tidak lebih daripada 15 hari, wala naqasad dha'ifu an aqalli tuhri, dan darah yang lemah itu dia tidak kurang daripada 15 hari. 15 hari yang dikira dengan aqallu tuhur. Aqallu tuhur adalah 15 hari. Yang ini maksudnya di antara dua haid. Jadi darah yang lemah itu dia kurang daripada, kalau sekiranya ia kurang daripada 15 hari, maka ini kita mengatakan salah satu daripada syarat sahnya ini tamyiz, dia mesti lebih daripada 15 hari, bukan kurang daripada 15 hari. Dan ini yang saya membicarakan minggu lepas, apa yang dimaksudkan di sini. Dan ini kita perlu teliti sedikit
Apa yang dimaksudkan oleh Imam Nawawi adalah dia adalah darah yang lemah di antara dua darah yang kuat. Ini yang antum tuliskan minggu lepas. Dan saya memberikan misal seorang wanita dia melihat darah selama dia melihat darah hitam ini selama 10 hari. Selepas itu dia melihat ini darah merah selama 16 hari. Selepas itu keluar hitam lagi sekali. Jadi 10 hari yang pertama hitam, 16 hari yang kedua merah, dan selepas itu 10 hari selepas 16 hari adalah hitam. Jadi 10 hari, 16 hari, 10 hari. Maka kita menghukumkan yang hitam adalah haid. Hitam yang pertama adalah haid yang pertama, hitam yang kedua adalah haid yang kedua. Jadi darah yang 16 hari ini dia adalah suci di antara dua haid. Apa sebabnya? Sebab dia lebih daripada 16 hari. Tapi kalau sekiranya dia kurang daripada 16 hari, maka kita menghukumkannya bukan mumayyizah. Dia bukan yang mumayyizah. Maka kita tidak mengatakan 10 hari yang hitam adalah haid dan sebagainya. Sebab apa? Sebab darah yang lemah di antara dua darah yang kuat kurang daripada 15 hari. Ini yang saya rasa akhir sekali yang kita membicarakan. Saya rasa kita membicarakan yang kedua dan ketiga. Lepas itu beliau mengatakan au mubtada'an la mumayyizatan. Yani mubtada'a la mumayyiza bi antara bi sifatin. Seorang wanita mubtada'ah tak pernah haid dan dia tidak dapat membezakan darah. Sebagai misal dia tak pernah haid dan dia lihat 20 darah. 20 hari darah merah. 20 hari darah merah. Ataupun salah satu daripada syarat tamyiz tidak ada. Apa yang dimaksudkan dengan syarat tamyiz? Yang pertama sekali misalan darah yang kuat kurang daripada 24 jam. Ataupun darah yang kuat lebih daripada 15 hari. Ini kita mengatakan tidak ada syarat yang tamyiz. Kalau misalan dia lihat misalan 18 hari hitam, 2 hari merah. Ini bukan mumayyizah. Ini bukan yang mumayyizah. Apa sebabnya? Sebab darah yang kuat lebih daripada 15 hari. Jadi bilakah dia mumayyizah kalau sekiranya darah yang kuat itu kurang daripada 15 hari lebih daripada 24 jam. Kurang daripada 15 hari lebih daripada 24 jam. Baru kita mengatakan darah yang kuat adalah haid, darah yang lemah adalah istihadah. Tapi kalau salah satu daripada syarat yang tidak ada, maka dia bukan mumayyizah. Sama juga kalau sekiranya darah yang ketiga datang dan di antara darah yang kuat, darah lemah kurang daripada 15 hari. Seperti mana tadi kita mengatakan. Juga kita mengatakan ini bukan mumayyizah. Taib. Jadi bukan mumayyizah tak semestinya dia tidak ada, tak semestinya dia hanya melihat darah dengan satu warna sahaja. Tetapi dia juga termasuk kalau salah satu daripada syarat tamyiz tidak wujud. Juga kita menghukumkannya sebagai ghairu mumayyizah. Ini yang Al-Imam Nawawi mengatakan. Kita lihat yang ibaratnya sekali lagi. Dia mengatakan au mubtada'an la mumayyizatan bi antarahu bi sifatin. Au lepas itu dia mengatakan au faqadat syaratat tamyiz. Jadi syarat tamyiz berapa yang kita ada? Wahai jemaah sekalian. Nanti insya-Allah kalau kita balik kepada Baijuri, Al-Imam Baijuri dengan terperinci membahaskan masalah ini. Cuma kalau kita lihat kitab Taqiqat Sadidah, saya nak syorkan antum semua dapatkan kitab Taqiqat Sadidah. Ini adalah kitab yang penting ya. Ini adalah kitab yang sangat-sangat digalakkan. Dia memudahkan kita mengetahui masalah dalam fikih dengan baik. Maka kalau kita balik kepada Taqiqat, dia mengatakan syurutu tamyiz arba'ah. Syarat tamyiz ada 4. Yang pertama alla yanqusal qawiyyu an aqallil haid yawm wa layla. Ini yang kita mengatakan dalam minhaj seperti mana disebut dalam minhaj. Yang kedua alla yazidal qawiyyan aksaril haid. Darah tidak lebih daripada 15 hari. Yang ketiga alla yanqusud dha'if an aqallit tuhri. Darah yang lemah tidak kurang daripada 15 hari. Yang keempat an yakuna dha'if wila'an ay muttasilan. Darah yang lemah ini dia mesti berterusan. Dia tidak boleh terputus-putus. Sebagai misal, kalau sekiranya seorang wanita melihat satu hari hitam, satu hari merah. Lepas itu hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah. Ini kita menghukumkan dia ghairu mumayyizah. Kita tidak mengatakan yang hitam adalah haid dan merah adalah istihadah. Sebab apa? Sebab dia satu hari hitam, satu hari merah. Maka ini tentu sekali kita mengatakan kita tidak mengambil iktibar
Tamyiz, perbezaan yang ini di sini. Dia balik yang ini kepada adatnya, ataupun kalau dia mubtada'ah, maka ini yang akan kita sebutkan, yang ini hukumnya selepas ini. Maka beliau mengatakan fala adharu anna haidaha yaumun wa lailah. Jadi bagaimana kalau dia melihat ini darah dan dia bukan mumayyizah. Dia melihat darah misalnya yakni selama 20 hari merah dan dia tidak dapat membezakan darah. Maka haidnya berapa? Haidnya adalah 24 jam. Yaum wa lailah. Wa tuhruha 29. Jadi satu hari sahaja dia punya haid. 29 hari suci. 29 hari suci. Taib ya jamaah, ada perkara yang tu nak tulis. Sangat-sangat penting ya, sangat-sangat penting. Yang dimaksudkan dengan bulan di sini. Yakni penulis mengatakan apa? Satu hari haid, selepas itu 29 hari yang ini suci. Bila kita kira yang ini bulannya. Kita kira yang ini bulannya apabila dia melihat darah. Ini perkara kita nak faham dengan baik-baik ya. Apabila dia melihat darah. Apa maksudnya? Sekarang, seorang wanita melihat darah pada 5 Muharram. Misalan, bulan Muharram misalan. Kita memberikan misal bulan Muharram. Dia mula melihat darah pada 5 hari bulan Muharram. Pada 5 hari bulan yang ini Muharram. Dan darah tersebut selama 30 hari. Sebagai misal. Jadi kalau selama 30 hari yang ini dia sampai yang ini bulan Safar. Betul ke tidak? Dia sampai bulan Safar. Jadi di sini kita mengatakan hari yang pertama adalah haid 29 hari suci. Jadi bagaimana kita nak kira? Kalau dia mengatakan 5 hari bulan Safar, dia mula melihat darah. Jadi hari apa yang ni yang haid dan hari apa yang ni yang istihadah? Boleh faham insya-Allah? Kalau kita mengatakan hari yang pertama adalah haid, ini maksudnya hari yang kelima. Betul ke tidak? Yakni hari yang kelima daripada bulan Muharram adalah haid. Selepas itu ini bila masuk hari yang ke-6 sampai 4 hari bulan Safar. Kesemua ini adalah istihadah. Jadi di sini bila penulis mengatakan 29 hari ini bukan maksudnya 29 hari bermula dengan hari yang kedua daripada bulan. Sebab wanita ini dia berbeza-beza. Ada wanita haidnya datang pada awal bulan. Ada wanita haidnya datang pada pertengahan bulan. Ada haidnya datang pada akhir bulan. Nampak tak? Kalau seorang wanita dia mengatakan bulan ini saya lihat darah 13 hari bulan Muharram. Taib. Jadi kita kira sampai 13 yang ini bulan depan. Dan kita kira yang ini bukan yang ini pakai Gregorian calendar. Inilah satu perkara kita harus faham ya. Kita apabila kira yang ini hukum ahkam dalam Islam, kita pakai kalender Hijri. Jadi kita jangan tanya orang yang ini misalnya berapa hari bulan dia mengatakan 5 Januari yang ini. Bukan yang ini kita tidak menggunakan Januari ataupun Februari. Nampak tak? Sebab ini kalender Islam ini berbeza dengan kalender Gregorian yang ini beza 1-2 hari. Jadi kita mengambil iktibar kalender Hijri. Jadi kalau sekiranya dia mengatakan haid saya 6 hari bulan, maka 6 hari bulan yang pertama 24 jam ini adalah haid. Selain itu semua istihadah. Sampai bila yang istihadah? Adakah sampai bila-bila? Yakni sampai bulan depan. Betul ke tidak? Sampai bulan depan. Taib. Tapi kalau dia mengatakan saya 20 hari lihat darah kala merah. Sekarang kita lihat dia haid bila? Dia mengatakan 5 hari bulan Muharram saya lihat darah. Tapi sama berapa hari? 20 hari. Yakni 25 darah dia berhenti. Jadi kita mengatakan hari yang kelima ini adalah haid. Yang ke-6 sampai habis semua adalah istihadah. Boleh insya-Allah ini adalah misal wanita mubtada'ah ghairu mumayyizah. Awal pertama yakni dah datang haid dan dia tidak dapat membezakan darah. Kalau dia tidak dapat membezakan darah maka haidnya adalah yaum wa lailah. Yang baki semua adalah istihadah. Selepas itu penulis mengatakan au mu'tadatan. Ini adalah jenis ini yang ketiga. Kalau sekiranya seorang mu'tadah, iaitu dia dah biasa ada haid. Bi an sabaqa laha haidun wa tuhrun. Fa turaddu ilaihima qadran wa waqtan wa tasbutu bi marratin fil asah. Ini balik kepada pendapat mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Adat ini walaupun satu kali berlaku, dia adalah adat. Walaupun satu kali berlaku. Ini fil asah. Muqabil asah mengatakan 2 kali. Maksudnya seorang wanita misalan dia pertama kali haid. Dia pertama kali
pertama kali haid, misalnya dia mengatakan saya haid 6 hari. Pertama kali saya haid 6 hari. Misalnya dia mengatakan pada awal bulan. Dia haid ini 6 hari. Bulan yang kedua, dia lihat darah selama 20 hari. Taib, dia tidak dapat membezakan darah. Mana yang lemah dan mana yang kuat. Maka kita mengatakan balik kepada adatnya. Walaupun dia mengatakan saya baru 1 kali haid. Berapa yang ni awak punya haid? Dia mengatakan 6 hari. Maka 6 hari adalah dia punya haid. Ini yang kita maksudkan ini balik ini kepada adatnya. Selepas itu beliau mengatakan wa yuhkamu lil mu'tadatil mumayyizati bitamyizi lal 'adati fil asah. Kalau sekiranya berlaku percanggahan di antara adat dengan tamyiz, mana satu kita kedepankan? Balik ini kepada pendapat yang asah. Penulis mengatakan kita kedepankan tamyiz. Ini apa maksudnya? Sekarang ini seorang wanita biasa dia haid 6 hari tiap-tiap bulan. Tetapi datang 1 bulan, misalnya dia lihat darah 20 hari merah. Adakah, dia lihat darah misalnya 10 hari hitam, 10 hari merah. Jadi sekarang bagaimana? Kita mengatakan balik kepada adatnya atau balik kepada tamyiz? Kalau balik kepada adat, berapa haidnya? 6 hari, betul ke tidak? Kalau balik kepada adat 6 hari. Tapi kalau kita balik kepada tamyiz, sekarang dia dapat membezakan darah. 10 hari yang pertama darah hitam, 10 hari yang kedua darah merah. Taib, sekarang berlaku percanggahan. Adakah dia balik kepada tamyiz ataupun dia balik kepada adat? Maka di sini ada khilaf ini. Penulis ini mengatakan mengikut ini kepada pendapat ini al-asah, maka dia balik ini kepada tamyiz. Sebab ini tamyiz ini dia lebih kuat daripada adat. Dia lebih kuat ini daripada adatnya. Maka ini adalah apa yang kita mempelajari dalam kitab-kitab fikih kita. Ini adalah pendapat yang mu'tamad, yang biasa yang kita belajar. Jarang ulama kita menggunakan pendapat muqabil dalam masalah ini. Sebab ini tamyiz ini dia lebih kuat daripada adat. Taib. Selepas itu penulis ini mengatakan au mutahayyiratan bi an nasyat adataha qadran wa waqtan. Jadi sekarang kita dah masuk yang kelima. Jadi pertama sekali adalah mubtada'a mumayyizah, yang kedua adalah mubtada'a ghairu mumayyizah, yang ketiga adalah mu'tada mumayyizah, yang keempat adalah mu'tada ghairu mumayyizah. Jadi kalau mu'tada mumayyizah dia balik kepada tamyiz. Mu'tada ghairu mumayyizah balik kepada adat. Itu ceritanya. Boleh insya-Allah? Jadi kalau kita mengatakan mu'tada mumayyizah, yakni seorang yang dia biasa haid dan dia dapat bezakan darah, dia balik kepada tamyiz. Betul ke tak? Ini mengikut kepada pendapat asah. Tapi kalau sekiranya dia mu'tada ghairu mumayyizah, kalau dia dah biasa haid, akan tetapi dia tidak dapat membezakan darah, balik kepada apa ya jemaah? Balik kepada boleh faham insya-Allah? Siapa yang tak faham? Boleh insya-Allah ya. Dia balik kepada adat ni. Betul ke tidak? Kalau dia tidak dapat membezakan, darah, maka dia balik kepada adatnya. Jadi sekarang kita dah membicarakan berapa jenis? Kita sudah membicarakan 4 jenis. Yang kelima penulis ini mengatakan au mutahayyirah. Ini mutahayyirah, ulama kita mengatakan hampir mustahil, yakni ia boleh berlaku. Hampir, tapi ia boleh. Dia bukan ini mustahil, tapi dia boleh berlaku. Sehingga kan sebagian ulama kita mengatakan mungkin orang yang mengalami mutahayyirah ini, dia dalam keadaan gila. Apa sebabnya? Sebab mutahayyirah ini dia dah biasa haid, akan tetapi dia lupa berapa banyak hari haidnya dan bila berlaku haid. Jadi ini yang dimaksudkan nasya qadran wa waqtan. Mungkin saya syarah istilah ini dulu. Kita lihat ini, penulis ini mengatakan au mutahayyirah. Perkataan ini mutahayyirah daripada perkataan hayyara. Ada sebagian lafaz mengatakan muhayyirah. Ada mengatakan mutahayyirah. Ada yang mengatakan mutahayyarah. Jadi sama ada dia dengan kasrah ataupun dengan fathah. Sama ada dia ismul fa'il ataupun ismul maf'ul. Kalau kita mengatakan muhayyirah ataupun mutahayyirah,
Kalau dia muhayyirah, yang ini maksudnya dia menghairankan fuqaha. Apa maksud yang ini hayyirah? Hayyirah yang ini maksudnya membuat yang ini orang jadi confused. Membuat yang ini orang jadi hairan. Ini hairan ini perkataan dalam bahasa Arab. Ini hairan yang ini maksudnya dia menjadi amazed. Bagaimana ini berlaku? Yang ini benda yang susah. Jadi sama ada dia muhayyirah ataupun muhayyirah. Kalau muhayyirah yang ini dia menjadikan fuqaha ini menjadi hairan. Kalau muhayyirah dia sendiri yang ini menjadi hairan. Jadi perkataan yang ini mutahayyirah ataupun muhayyirah. Siapa ni? Dia mengatakan bi an-nasiyat 'adataha qadran wa waqtan. Wanita yang ini dia lupa kadar dan waktu. Kadar yang dimaksudkan di sini, kadar maksudnya berapa hari haid. Yang ini dia lupa. Kita menanyakan kepada dia, misalan, awak haid. Awak dah biasa haid. Kebiasaannya berapa hari awak haid? Kebiasaannya. Kalau wanita biasa, misalan, ada yang mengatakan 6 hari. Ada yang mengatakan 7 hari. Ada yang mengatakan 8 hari. Ini yang dimaksudkan dengan qadar. Faham insyaAllah? Ini yang dimaksudkan dengan qadar. Perkara yang kedua adalah waktan. Waktan ini adalah bila ia berlaku. Ada wanita yang ini misalan pada permulaan bulan. Ada wanita pada pertengahan bulan. Ada wanita pada akhir bulan. Jadi ini yang kita maksudkan dengan waktan. Jadi mutahayyirah, penulis mengatakan dia adalah seorang yang lupa. Pertama sekali dia lupa kadar berapa hari dia haid. Yang kedua dia lupa bila dia haid. Yang ni dalam satu bulan yang ni bila yang ni darah ni datang. Jadi kalau kita merenungkan makna ini, kita mengatakan hampir mustahil yang ini boleh berlaku. Melainkan kalau sekiranya dia lost their memory. Seorang wanita misalnya accident. Selepas itu yang ni dia jatuh dan dia hilang dia punya ingatan. Ia boleh berlaku. Jadi apabila dia hilang ini ingatannya, bila datang haid, selepas itu dia lihat darah selama 20 hari ataupun 30 hari dan dia tidak dapat membezakan darah. Dan selepas itu kita menanyakan kepadanya adatnya berapa? Lupa. Kadarnya berapa? Lupa. Khalas, ini kita mengatakan mutahayyirah. Jadi mutahayyirah ini dia agak susah sikit. Dia nak kena yakni mandi hadas yang ni bagi tiap-tiap fardu. Ini yang akan disebutkan oleh penulis. Tapi sebelum itu beliau menukilkan qaul da'if dalam masalah ini. Dan ini seperti mana Syaitan mengatakan ini sangat penting. Kalau terkena seseorang mutahayyirah keadaan seperti ini, dia boleh mengamalkan qaul ini. Sebab qaul yang akan datang agak berat sikit. Apakah yang ini qaul yang dikedepankan oleh Imam Nawawi di sini? Beliau mengatakan fa fi qaulin. Dia mengatakan ada qaul yang mengatakan hukum mutahayyirah ka mubtada'ah. Apa maksud ini mubtada'ah? Tadi kita membicarakan tentang mubtada'ah, seorang yang pertama kali haid dan dia tidak dapat membezakan darah. Taib, kalau dia pertama kali haid dan dia tidak dapat membezakan darah, apa kita menghukumkan? Kita menghukumkan haidnya adalah 24 jam. Hari yang pertama. Maka mutahayyirah hukumnya sama. Kalau dia lupa kadarnya, dia lupa masanya, dan dia melihat darah selama 30 hari, warna merah sebagai misal, maka kita mengatakan perkara yang sama seperti mubtada'ah ghairu mumayyizah, iaitu hari yang pertama adalah haid, 29 hari adalah istihadah. Boleh insyaAllah. Akan tetapi beliau mengatakan wal masyhuru wujubul ihtiyat. Mengikut ini pendapat yang masyhur, tidak diamalkan qaul ini. Yakni qaul yakni mubtada'ah ini tidak diamalkan. Ini dia yang akan datang. Penulis ini mengatakan wujubul ihtiyat. Apa maksudnya sekarang ini wujubul ihtiyat? Yakni kalau dia mengatakan ini misalan, dia mengatakan saya lihat ini darah yakni selama 20 hari. Ataupun saya melihat darah selama 30 hari. Dan saya tidak dapat membezakannya. Maka kita mengatakan 20 hari ini ataupun 30 hari ini ada kemungkinan haid, ada
ada kemungkinan istihadah. 20 hari ini ada kemungkinan haid. Tiap-tiap hari ini ada kemungkinan haid. Ada kemungkinan yang istihadah. Maka diwajibkan ihtiyat. Apa maksudnya diwajibkan ihtiyat? Yakni ihtiyat ini adalah haid ataupun ini adalah istihadah. Maka diwajibkan dia melakukan salat. Tiap-tiap hari. Diwajibkan dia puasa pada bulan Ramadan. Dan tidak dibolehkan bagi suaminya untuk melakukan persetubuhan sebab ada kemungkinan dia haid. Ini yang dimengatakan fayahgumul watu'u wa mashul mushaf. Diharamkan yakni persetubuhan. Diharamkan memegang mushaf. Diharamkan yakni membaca Al-Quran fi ghairi salah. Selain daripada salat. Tapi dalam salat ini wajib dibaca. Sebab ini rukun yakni salat. Jadi dia mengambil yakni ihtiyat sahaja. Dia mengambil yakni yang darurat sahaja. Wa tusallil fara'idha abada. Diwajibkan dia melakukan salat kesemuanya. Yakni tiap-tiap hari melakukan salat. Wa kadhan naflu fil asah. Begitu juga yakni bagi salat sunat. Yakni dibolehkan baginya melakukan salat sunat. Qaul muqabil mengatakan tidak dibolehkan, hanya dibolehkan salat yang wajib sahaja sebab ada kemungkinan dia haid. Jadi dia hanya mengambil yang wajib. Tapi pendapat yang sahih ini mengatakan dibolehkan salat ini sunat. Taib, selepas itu yakni beliau mengatakan wa tartasilu likulli fardin. Dan diwajibkan dia mandi bagi tiap-tiap salat. Kenapa? Sebab ada kemungkinan haidnya putus sebelum masuk waktu salat. Yakni misalan kalau salat subuh sebagai misal, azan yakni 5:30 pagi. Ada kemungkinan haidnya dah putus. Jadi kalau haidnya sudah putus, wajib dia mandi sebelum dia melakukan salat. Sama juga bagi salat zuhur. Ada kemungkinan ini haidnya putus ini sebelum salat zuhur. Maka diwajibkan dia mandi sebelum dia melakukan salat. Begitu juga dengan salat asar. Begitu juga dengan salat maghrib. Melainkan kalau dia mengatakan saya hanya ingat biasanya haid saya putus sebelum maghrib. Kalau dia mengatakan biasanya haid saya putus sebelum maghrib, maka dia hanya mandi sebelum maghrib sahaja. Tak perlu dia mandi 5 kali sehari. Dia hanya mandi bagi salat maghrib. Maka salat yang lain yang tak perlu ini dia tidak perlu dia mandi. Boleh insya-Allah. Selepas itu ini penulis ini mengatakan watasumu Ramadan summa syahran kamilain. Bagi bulan Ramadan ini wajib ini dia puasa pada kesemua bulan Ramadan dan dia nak kena puasa lagi 1 bulan. Apa sebabnya? Sebab ada kemungkinan haidnya 15 hari. Maka 15 hari daripada Ramadan tidak sah. Jadi kalau dia puasa 2 bulan, maka dia dapat cover 15 hari dengan 15 hari. Boleh faham insya-Allah? Jadi ini insya-Allah nanti saya akan terangkan lagi. Kita kembali kepada bajuri dulu. Boleh kita balik ini kepada bajuri? Apa yang akan disebutkan oleh penulis berkenaan dengan puasa ini agak susah sikit. Tetapi sebelum ini kita masuk kepada apa yang disebutkan oleh beliau, kita nak kena faham yakni beberapa ini perkara. InsyaAllah, jadi saya cuma ingat bagi kita nak memahami ini masalah ini dengan baik, InsyaAllah kita baca bajuri dahulu. Selepas itu bila sampai kepada mutahayyirah, kita akan teruskan ini dengan minhaj. Akmal, hantar ada PDF-nya? Hantar boleh buka tak PDF-nya? Anak akan rantu fast sebab semua kita dah membicarakan. Jadi kita akan lihat. Ini yang pertama. Kita pergi yang pertama. Suratul Ula. Tak, ini yang ketujuh.
Pergi yang pertama. Yang pertama kita lihat yang dia mengatakan mubtada'a al-mumayyiza wa hiya allati tara qawiyan wa dha'ifan kal aswadi wal ahmar fa dha'ifu wa in tala istihada. Ini yang seperti mana kita mengatakan seorang yakni melihat yakni kuat dengan lemah. Maka kuat adalah haid, yang lemah adalah istihada, walaupun lemah itu panjang waktunya. Wal qawi haidun bi syarti an la yanqus al qawi an aqallil haid. Ini semua syarat yang 4 yang tadi kita membicarakan. Boleh insya-Allah. Tadi yang saya baca daripada kitab Taqriratus Sadidah. Jadi dia mengatakan alla yanqus al qawi wa an aqallil haid wa an la ya'bura aksaruhu wa an la yanqus al dha'ifu an aqalli tuhri wa an yakuna wala'an. Darah tersebut yang mesti berterusan. Bi an yakuna 15 yawman fa aksar muttasilah. Jadi dia masih muttasil, darah yang berterusan, yang bukan darah yang satu hari hitam, satu hari merah, satu hari hitam, satu hari merah. Fa in naqasa al-qawiyan aqallil haidi aw abara aksaruhu aw naqasa dha'ifan aqalli tuhri aw lam yakun wala'an kama ra'at yawman aswad wa yawman ahmar. Ini misal dia mengatakan, dia melihat ini satu hari hitam, satu hari merah. Wa hakadha fa hiya faqidatu syartin min syuruti tamyiz. Maka dia tidak mendapatkan salah satu daripada syarat tamyiz, maka kita menghukumkannya sebagai ghairu mumayyizah. Taib, yang kedua. Suratu Saniyah. Jadi saya ada terjemahkan ini, antum boleh lihat. Akmal ada terjemahkan balik dalam bahasa Melayu. Yang kedua adalah mubtada'a ay awwalu ma ibtada haddam kama taqaddama ghairul mumayyizah. Yani mubtada'a ghairul mumayyizah wa hiya allati tarahu bi sifatin wahidah. Ini seperti mana dalam kitab Minhaj, dia melihat darah yang ini dengan satu sifat. Wa misluhal mumayyizah allati faqadat syartan min syuruti tamyiz. Sama juga dengan mumayyizah yang tidak ada salah satu daripada syarat tamyiz. Fa haiduha yaumun wa lailah. Maka haidnya seperti mana kita mengatakan tadi, satu hari. Wa tuhruha tis'un wa ishruna in arafat waqta ibtida'id dam. Kalau dia mengetahui bila darahnya mula, maka haidnya adalah hari yang pertama, yang lainnya adalah istihadah. Wa illa fa mutahayyira wa sayati hukmuha. Tapi kalau dia lupa bila yakni darahnya bermula, maka hukumnya yakni sama, yakni seperti mutahayyirah yang akan datang. Taib, yang ketiga. Yang ketiga dia mengatakan wahiyal mu'tadah al-mumayyizah wahiyal lati tara qawiyan wa dha'ifan kama taqaddama fayuhkamu laha bitamyizin la 'adatin. Yang ini dihukumkannya dengan tamyiz. Ini yang kita mengatakan fil asah. Kalau kita ada percanggahan di antara tamyiz dengan adat, maka kita kedepankan tamyiz. Betul ke tidak? La 'adatin mukhalifatin lahu in lam yatakhallal bainahuma aqallu tuhri. فلو كانت عادتها 5 من أول شهر وبقيته طهر فلما نزل عليها الدم استمر 10 أسود من أول شهر وبقيته أحمر كان حيض 10 لا 5. Ini adalah misal kalau dia melihat darah kebiasaannya adalah 5 hari, tetapi darah datang 20 hari, 10 hari yang hitam, 10 hari merah. Maka kita tidak kembali kepada 5 hari, kita kembali kepada 10 hari. Sebab ini 10 hari berdasarkan dengan tamyiz. Li'anna tamyiz aqwa. Ini Imam Baijuri yang ini menerangkan di sini. Dia mengatakan apa sebabnya? Sebab tamyiz lebih kuat daripada adat. Li'annahu alamatun fid dami wa hiya alamatun fi sahibatihi. Falau kanat al-'adatu ghairu mukhalifatin li tamyiz kama law kanat 'adatuha 5 ayyam min awal syahr faja'a tamyiz kadzalik hukima laha bihima ma'an. Tapi kalau adatnya 5 hari, tamyiz juga 5 hari, maka dia adalah perkara yang sama. Betul ke tidak? Kita mengatakan yakni 5 hari. Walau takhallala bainahuma aqallu tuhri ka an ra'at ba'da khamsatiha 20 dha'ifan summa khamsatan qawiyan summa dha'ifan faquddira al-'adatu haidun lil-'adati wa quddira tamyiz haidun akhar litamyiz. Yani kalau sekiranya yakni dia lihat dia tidak dapat yakni membezakan darah ataupun salah satu daripada syarat tamyiz tidak ada, dia kembali kepada adat. Tapi kalau bulan depan yang ni dia dapat membezakan darah, maka kembali yang ni kepada tamyiz. Taib. Teruskan. Next one. Yang keempat dia mengatakan wahiyal mu'tada bi an sabaqa la haidun wa tuhun kama marra ghairul mumayyizah. Mu'tada ghairul mumayyizah.
yang dia tidak dapat membezakan darah. Bi antarahu bisifatin kama marra aidan lizakirati li'adatiha qadran wa waqtan. Fayuradu ilaiha qadran wa waqtan. Jadi ini kita mengatakan dia ingat adatnya, kadar dengan waktu. Dia mengatakan misalan tiap-tiap bulan saya punya haid 5 hari. Dan dia berlaku pada awal bulan. Maka kita balik kepada adatnya. Balik kepada adatnya. Min awal syahrin fatuhu wa baqiyatu syuhri amalan bi'adatiha wa illam yatakarrar. Sebab ini pendapat asal mengatakan apa? Walau maratin. Walaupun yang haidnya ini satu kali. Li'anna al-'adata tasbutu bimaratin. In lam takhtalif fa in ikhtalafat fala tasbutu bimaratin. Tapi kalau sekiranya darahnya yang ini sentiasa yang ini bertukar. Ada hari 6 hari, ada hari 7 hari, ada hari 6 hari ini dan sebagainya. Maka di situ kita mengambil yang ini iktibar. Berapa yang ini kebiasaan darah yang ini yang selalu keluar daripadanya. Baik, teruskan. Ini dia. Kita lihat ini adalah al-mutahayyirah. Ini yang kita sedang ini berada kita sedang ini berada di dalamnya. Jadi kita baca yang ni the first paragraph dia mengatakan hiyal mu'tada ghairul mumayyiza. Jadi mutahayyirah ini dia mu'tada. Dia mu'tada. Yani dia biasa ada haid akan tetapi dia tidak dapat membezakan darah. An-nasiyati li'adatiha. Dia lupa adatnya, kadar dan waktu. Bi an sabaqa la haidun wa tuhun. Wa lam ta'lam 'adataha qadran wa waqtan. Dia tidak mengetahui, tak ingat. Fahiya kahaidin fi ahkamin kahurmati tamattu'i biha wal qira'ati fi ghairi salati ihtiyatan li'anna kulla zamanin yamurru 'alayha yuhtamalu al-haidu katahirin fi ahkamis salati was sawmi ihtiyatan. Jadi di sini penulis mengatakan ada kemungkinan dia adalah haid sekarang, ada kemungkinan dia tidak ada haid. Maka diharamkan apa yang diharamkan oleh wanita dalam haid dan diwajibkan apa yang diwajibkan bagi wanita yang tidak ada haid. Ini yang kita membicarakan dalam kitab Minhaj. Diwajibkan dia salat, diwajibkan dia puasa, diharamkan dia baca Quran, diharamkan dia memegang ini mushaf, diharamkan yang ini berlaku persubuhan dan sebagainya. Sebagai ihtiyat, precaution. Li'anna kulla zamanin yamurru 'alayha yuhtamalu at-tuhru wa tartasilu li kulli fardin. Sebab bagi tiap-tiap zaman ada kemungkinan dia haid, ada kemungkinan dia tidak haid. Maka diwajibkan dia mandi li kulli salatin fi waqtihi. Jadi apabila dia nak melakukan solat zuhur, dia nak kena mandi hadas, dia lakukan solat zuhur. Apabila dia nak melakukan solat asar, dia kena mandi dahulu baru dia melakukan solat asar. Dan sebagainya. Jadi satu hari diwajibkan berapa kali dia mandi? Yang ini diwajibkan dia mandi yang ini 5 kali. Cuma Kitabul Minhaj ini membicarakan qaulun da'if. Yang mengatakan hukumnya sebagai mubtada'ah. Seperti mana tadi kita mengatakan. Boleh insyaAllah? Taib. Dia mengatakan fi waqtil inqita' ihtimalul inqita'. Hina idzin in jahilat waqtal inqita'id dam. Selepas itu beliau mengatakan fa inna alimathu. Ini yang seperti mana saya mengatakan tadi. Kalau dia ingat bila darahnya putus. Kalau dia ingat bila darahnya putus. Sebagai misal dia mengatakan darah saya putus sebelum maghrib. Ka'an arafat annahu kana yanqati'u indal ghurub. Penulis mengatakan apabila terbenam di matahari dia ingat darahnya biasanya berhenti apabila terbenam di matahari. Fala yalzamu hal ghuslu illa indal ghurub. Maka tidak diwajibkan dia mandi 5 kali sehari. Hanya diwajibkan dia mandi 1 kali. Iaitu apabila terbenam di matahari. Sebab dia ingat kebiasaannya adalah apabila terbenam di matahari, darahnya putus. Tamam? Jadi berkenaan dengan diwajibkan dia mandi 5 kali sehari adalah kalau sekiranya dia tidak ingat sama sekali bila darahnya putus. Maka diwajibkan dia mandi iaitu 5 kali sehari. Taib. Fala yalzamu al-ghusl illa inda al-ghurub wa tatawadda'u li baqil fara'id li ihtimal al-inqita' inda al-ghurub. Jadi bagi selain daripada waktu maghrib, maka dia boleh mengambil wuduk sahaja, tak perlu ini dia. Tidak perlu dia mandi. Duna ma adahu wa tasumu ramadana. Ini kita telah sampai ke sini. Jadi penulis ini mengatakan dia puasa bulan Ramadan summa syahran kamilan fayabqa 'alaiha yauman. Baik, saya terangkan ini dulu ya. Cuba bayangkan sekarang seorang yakni wanita ni dia lihat yakni darah yakni misalnya 30 hari. Darahnya terus menerus. Dan dia tidak dapat membezakan darah dan dia lupa kadar dan waktunya. Datang bulan Ramadan, kita mengatakan wajib dia puasa, betul ke tidak? Sebab ihtimal apa?
ihtimal dia haid, ihtimal dia tidak haid. Kemungkinan dia haid, kemungkinan dia tidak haid. Maka wajib dia puasa ke tidak? Dia puasa Ramadan sepenuhnya. Taib, kita mengambil kadar yang paling maksimum. Maksimum haid berapa hari? Maksimum haid 15 hari. Tapi masalahnya dia tidak mengetahui bila mula 15 hari ini. Dia pun tak ingat ini berapa hari. Kita ambil maksimum, ihtiyat. Dia punya haid berapa hari? 15 hari. Taib. Kalau dia punya haid 15 hari yang pertama, jadi berapa hari daripada bulan Ramadan yang sah? Wahai jemaah sekalian. Sekarang kalau kita mengatakan haidnya adalah 15 hari. Kalau sekiranya kita kira daripada awal Ramadan, daripada awal bulan Ramadan, jadi hari yang pertama sampai hari ke-15 haid. Betul ke tidak? Maka termasuk hari yang ke-16 sebab haidnya putus pada hari yang ke-16. Kalau haidnya bermula pada hari yang pertama, dia akan habis pada hari yang 16 sebab in between 15 hari. Jadi hari yang pertama sampai hari yang 16 tak kira. Jadi berapa hari puasa dia sah dalam bulan Ramadan? Berapa hari? Boleh faham insyaAllah? Kita mengatakan kita mengambil maksimum 15 hari. Jadi kalau kita mengatakan 15 hari yang pertama, termasuk hari ke-16. Sebab in between. Termasuk hari yang ke-16. Jadi berapa hari yang sah daripada bulan Ramadan? Kalau 16 ini hari yang pertama kita mengatakan dalam lingkungan ini haid. Jadi berapa hari yang sah? Antum faham ke tidak faham? 14 hari. Tamam. Ini yang saya nak dengar. 14 hari. Taib. Itu sebab dia nak kena puasa lagi 1 bulan. Jadi dia dapat 14 hari daripada bulan yang pertama. Bulan Ramadan. 14 hari sah. Betul ke tidak? Selepas itu dia puasa lagi 1 bulan. Lagi 1 bulan pun 14 hari. Jadi 14 dengan 14 berapa hari? 28 hari. Jadi baki lagi berapa hari dia kena puasa? Sebab Ramadan 30 hari. Kita mengambil Ramadan maksimum 30 hari. Taib. Jadi dia kena puasa 14 hari. Bulan Ramadan kesemuanya dia puasa. Tapi yang sah 14 hari saja. Sebab dia tidak mengetahui mana satu yang haid, mana satu istihadah. Tapi 14 hari kita mengatakan confirm sah. Confirm. Sebab kita mengambil maksimum haid. 16 hari tidak sah. Taib. Dia nak kena qada 16 hari. Jadi sekarang dia puasa lagi 1 bulan. Bila dia puasa lagi 1 bulan pun sama juga. Yang sah daripada puasanya 14 hari. Maka 14 hari dengan 14 hari dengan 2 hari. Boleh faham insyaAllah? Taib. Sekarang ini kita balik kepada ibarat minhaj. Penulis mengatakan, watasumu Ramadan summa syahran kamilaini. Penulis mengatakan diwajibkan dia puasa Ramadan kesemuanya. Selepas itu lagi 1 bulan. Kamilain. Kamilain ini maksud balik kepada 2 bulan. Jadi dia puasa berapa bulan? Dia puasa 2 bulan. Fayahsulu min kullin 14. Maka tiap-tiap bulan dia dapat berapa hari? 14 hari. Jadi kalau antum faham apa tadi saya membicarakan 14 hari, ini yang dimaksud 14 hari di sini. Boleh insyaAllah boleh faham? Jadi maksudnya di sini adalah dia mendapatkan 14 hari bagi bulan yang pertama dan bulan yang kedua. Jadi 14 kita campur 14 ini berapa kita dapat? Kita dapat yakni 28 hari. Sekarang yang tinggal yakni berapa hari? Yakni tinggal yakni lagi 2 hari. Taib. Sekarang masalahnya pula, haidnya mungkin bukan hari yang pertama. Kita hanya memberikan misal saja.
Kalau haidnya hari yang pertama. Tapi bagaimana kalau haidnya hari yang kedua? Bagaimana ini kalau haidnya ini hari yang kedua? Jadi maksudnya di sini adalah kalau haidnya hari yang kedua, dia akan masuk kepada hari ke-17. Kalau haidnya mula pada hari yang ketiga, dia akan masuk ini kepada hari yang ke-18. Dia akan masuk ini kepada hari yang ke-18. Jadi ada kemungkinan haidnya berlaku pada hari yang pertama. Ada kemungkinan haidnya berlaku pada hari yang kedua. Ada kemungkinan harinya berlaku ini pada hari yang ketiga. Ada kemungkinan. Maka di sini penulis ini mengatakan summa yasumu min 18 salasatan awwalaha wa salasatan akhiraha. Jadi untuk dia melakukan puasa yakni 2 hari tadi, maka dia melakukan yakni puasa 3 hari pertama daripada 18 hari dan 3 hari yang terakhir daripada 18 hari itu. Kenapa yakni 3 hari yang pertama dengan 3 hari yang terakhir? Sebab yakni ada kemungkinan haidnya bermula pada hari yang kedua, bukan hari yang pertama. Ada kemungkinan yakni haidnya bermula pada hari yang ketiga dan bukan hari yang kedua. Jadi maksimum dia sampai 18 hari. Maksimum yakni dia sampai kepada 18 hari. Sebab kita mengambil dia punya maximum number of haid 15 hari. Kita mengambil yakni dia punya maximum number of haid berapa hari? Kita mengambil yakni 15 hari. Maka dalam keadaan ini seperti ini, dia puasa yakni 3 hari yang pertama dengan 3 hari yang kedua. Sebab akan berlaku interlapping. Disebabkan yang ini berlaku ini interlapping, maka dia melakukan ini puasa lagi 6 hari. Jadi ini yang kita maksudkan dengan dia membayar yakni 2 hari itu dengan melakukan puasa ini 6 hari. Jadi 3 hari, 1 hari pasti dia akan dapat. Jadi beliau mengatakan summa tasumu min 18 salasatan awwalaha wa salasatan akhiraha. Fayahsulul yaumani al-baqiyan. Apabila dia melakukan sedemikian, maka dia dapat 2 hari. Dia akan yakni mendapatkan yakni 2 hari. Boleh insya-Allah? Jadi dengan ini insya-Allah ini kita berhenti di sini bagi kitab Al-Minhaj. Insya-Allah mudah-mudahan mungkin minggu depan nanti saya draw sikit lah ya. Dia nak kena draw lah benda ni. Jadi kita boleh. Tapi ala kulli hal, apa yang saya ingin mengatakan adalah kita mengambil 15 hari. Kenapa kita mengambil iktibar mungkin haidnya bermula pada hari yang pertama, mungkin hari yang kedua, mungkin hari yang ketiga? Sebab ini boleh berlaku. Ini possibilities. Jadi bila ada possibilities, ini ada kemungkinan. Sama ada ia hari yang pertama, sama ada hari yang kedua, ataupun hari yang ketiga. Jadi kita puasa ketiga-tiga hari. Bila kita melakukan puasa ketiga-tiga hari, pasti salah satu daripada hari yang ini terkena. Kita mendapatkannya. Kita mendapatkan satu hari ini yang baki. Begitu juga. Jadi kita puasa hari pertama, hari kedua, hari ketiga, dan dia puasa hari ke-16, hari ke-17 dengan hari 18. Ini yang dimaksudkan. 3 hari yang pertama adalah hari pertama, kedua, ketiga. 3 hari yang akhir adalah hari 16, 17, 18. Jadi antum tulis ini. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi